Tenés zona por mil días. Entonces ahí, Rifle po. Killer Dominator, bro. How my love. Depan Ian satu eh. Eh, sibuk lagi lah. Nak 15 kill lebih pasal. Betul lah bos? Tak ah, ah. Ah, okay. Okay dia main. Please jangan KS. Sorry lah. Mission accomplished. Ah. Tak ada lah lah. Nasib. Thanks. Fire in the hole. Smoke. Eh, dua dapat eh. Dua ganggu eh. Ganggu eh, ganggu eh, ganggu eh. Bawa, bawa, bawa. Dekat wood, wood, wood. Sabarlah. Sabarlah aku dekat pre kat B ni. Ni kat tadi. Kat tadi. Alamak, ayo mati lah. Dekat babi. Di tai dia. Mana bos? Hmm? Mana? Mana lagi? Jauh. Ada kan? Ada, ada, ada. Ke bayang-bayang aku ke? Bayang ke? Beli sniper mahal. Suara benda tak beli. Tengok. Macam pocong. Siapa lupa-lupan. Mission failed. Bangang lah tak info sia bos ni. Tak nampak. Oh tak kau aku mati dalam tu pula. Kau mati dalam tu ke tadi ya dalam. Tak kau. Di smoke ni. Ya aku smoke. Ya aku smoke. Ish. Mana bos? Bawa kaku eh. Kat wood. Headshot. Di satu kiri. Di Russia ni. Pakai buka mana ni? Tutup mana? Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Satu lagi tempat safe spot, safe spot. Tadi orang lain, tadi orang lain. Ada? Okey. Top eh. Mission accomplished. Eh, macam mana mati kat atas? Mah, try mah Blackers Grip mah. Sekejap. Nah, ha. Aku ciplak lah. Sampah sikit. Wah. Sikit. Dah habis lah. Selalu pakai sikit B plus. Satu top eh. Eri, jaga spiral lu. Dah. Baik Eri. Satu kiri. Double kill. Baik Eri. Satu kiri. Di Satiri. Kaneri, info lah. Dekat tu lah. Dekat panik lah. Dia tahu je aja. Free base sekejap. Aku dengar siapa kat top. Tor satu. Tor? Tor ah, mana? Dia, entah, dia cakap. Tor kat mana tu? Mana aku tahu store mana kat sini. Tor rak eh? Tor A. Tor A. Rak, rak, rak. Belakang apa? Mission failed. Ai, bising lah. Orang fokus lah. Beli info bising lah. Mampus aku tak info lepas ni.
Tak bagus tau. Slow kan. Kiri tak. Aduh, Taver bunuh aku baik. Gampang. Double kill. Pedih Syairi. Yang Z1 ni sakit siut. Mana yang sakit siut? Dalam A. Dalam A ni. Ya, ya. Ada ni dalam A. SP 2 je. Pelan-pelan lah. Pelan-pelan. Palak kena cakut ni. Bongok lah Airi ni. Slow lah. Main tu nak kena slow. Tak ada laju. Slow-slow lah. Tengah kalah tu. Sakit shoot. Dia jaga rebase dia. Reset aku free. Reset aku free. Tok kagut dia ada. A bomb has been planted. Dua base. Aku set dot atas. Ayah. Tiga A. Oma. Baik, dah. Satu lima, kami. Ayy, sikit dah clear team. Dah. Mau wood dua kan? Wood dua, tadi. Kau keluar tu belah kiri kau. Okay. Kiri rapat. Baik, Sarah. Macam gitu lah. Tuna tu. Excellent. Alah, boleh aku satu. Ada yang tepi tu ni. Double kill. Tadi dia tembak ni. Mana saya lari? Kat. Dalam, kari. Ultra kill. 15 eh, sekejap lagi 5 kill. Lock and load. Ada boss naik satu lagi. Top eh. Pergi B eh.